Kumpulan G kelayakan Piala Dunia 2022 Piala Asia 2023 mengakui Thailand sebagai pasukan yang sukar ditandingi malah lebih baik pada tahun ini berbanding ketika bertemu pada AFF Suzuki 2018. Pengendali Harimau Malaya Tan Cheng Ho bagaimanapun optimis dengan pembaharuan yang bakal ditampilkan pada perlawanan pusingan kedua Piala Dunia 2022 Piala Asia 2023 esok di Stadium Nasional Bukit Jalil. Berasi di laman sendiri, Cheng Ho berkata konsep pada perlawanan malam esok adalah untuk memperbaiki semua bahagian berbanding hanya memberi fokus kepada bahagian tengah pada perlawanan persahabatan menentang Tajikistan Sabtu lalu. As a coach, I always wanted to improve the team, not only focus on one position or two position. We need to improve as a team. So hopefully tomorrow that's another opportunity for us to play with a better team, a better approach with the World Cup coach. So definitely we have to come up with a positive approach also. Beliau turut menegaskan pemain Thailand iaitu Chanathip Songkrasin merupakan pemain yang berbahaya dan perlu diberi tumpuan oleh skuad kebangsaan. Bagaimanapun, Cheng Ho tidak mahu tumpuan hanya diberikan kepada satu-satu pemain lawan. Sebaliknya, anak-anak buah beliau perlu bersatu hati membentuk satu perlawanan yang membanggakan pada malam esok.